dia ada patung mainan. Lepas tu dia baca magazin perempuan. Garis? Wah, satu garis dah hilang lah, Wak. Abang Fari! Amni! Lama tak jumpa Abang Fari. Bila sampai? Tadi, dengan Mak. Oh, mana Mak? Mak kat dapur. Okey, Abang Farid naik dulu, tukar baju. Okey, Abang Farid turun, eh. Cantiknya doll ni. Tapi rambut dengan baju dia tak sesuai lah. Nak kena makeover dulu ni. Ah, Amni, bagi balik. Bagi balik. Abang Farid punya tu. Alah, biarlah Amni makeover dulu. Rambut dia tak cantik, baju tak cantik. Amni, bagilah balik. Alah, biarlah Amni nak makeover dulu. Amni, doll ni bukan toy, Amni. Amni nak bagi doll ni nampak lagi eloklah, Abang Farid. Alah, Amni. Sekarang, Amni nak potong. Hey, Amni, doll ni bukan toy. Eh, Farid. Apa ni bising-bising? Duk kacau Amni, kenapa? Tak ada, Mak. Amni ni lah, dia ambil doll Farid. Farid ada doll? Hai, Farid. Tak puas masa kecil main doll? Farid. Apa? Bagi doll tu kat dia. Farid ni lelaki, dah besar nak main doll apanya. Alah, tapi, Mak. Tapi apa? Tak ada tapi-tapi bagi dekat dia. Hey. Ingatkan dulu bela budak kecil-kecil senang. Tapi bila dah besar macam ni macam-macam pula. Eh, ya ke kak? Macam pening je kak Amni. Asyik nak mengamuk je. Hey. Dulu masa mengandung nak sangat keluar. Bila dah keluar, rasa macam kodak sumbat balik dalam perut tau. Akak ni. Itulah. Akak pelik sikit dengan Farid ni. Pelik? Pelik apa pula kak? Tidak, Farid tu masih duduk kurung je dalam bilik tau. Amni. Dah lama sangat tu Amni main dengan doll abang. Bagi balik. Kejaplah bang. Amni nak make over bagi rambut dia cun melecun. Dah cantik dah tu. Tak. Ni buruk lagi, kena tambah lagi. Inura. Kau tahu tak? Hari itu, akak jumpa majalah akak dalam bilik Farid tau. Alah, dia baca buku majalah mak dia. Apa salahnya, kak? Kau tahu tak? Tu majalah wanita, majalah fashion, ada pasal deko-deko, bukannya majalah skateboard. Dia nak buat apa dengan majalah, nak belajar pasal makeup, buat baju bagai tu? Tapi kan, Nova ada pula cakap, kata mungkin dia nak tengok gambar-gambar model kot dalam tu. Kau tahu tak? Hari tu akak ada jumpa apa tau? Mia, baju anak patung besar ni. Lansia akak tu dia potong, dia buat baju anak patung tu. Ha, kau pergi tengok. Alah comelnya Farid. Kalau si Amni tengok, mesti suka kan? Comel apanya? Bukan Nova, kau tahu tak? Farid yang buat. Dia nak bagi siapa? Dia ada adik kecil? Girlfriend pun tak ada. Kalau bagi girlfriend dia pun, apa umur girlfriend ni? Amni nak makan aiskrim tak? Naklah. Amni nak make over doll ni. Amni, dah lah tu. Dah banyak sangat dah tu buat. Tantah Farid ambil benda yang bukan-bukan kot.
Benda apa yang awak bukan? Alah, benda yang... Hai. Hai. Syakal. Maksud kau, Farid ambil dah... Ish. Hey, Farid tak macam itulah. Takkan Farid ambil semua tu. Kau ni hipiklah. Jadi. Okay. Eh, jangan Amni. Amni nak doll lain ke? Abang Farid boleh cari kan? Ya, abang ni bila Amni nak potong je. Mi. Sabarlah. Farid. Ayah, bah. Asal kau tenung si Amni lama-lama sangat ni. Kau nak main doll dengan dia ke? Taklah, bah. Ni Amni ni aje main doll Farid. Tak apa, jom main bola. Tengok bola dengan abah. Kat sana jom. Lama dah Farid tak tengok bola dengan abah. Jom. Tak apalah, bah. Abah pergi je lah tengok. Jomlah. Daripada sana pun kau boleh nampak doll ni. Kau nak jangka sangat boleh tengok di sana. Jom. Cepat Farid. Mari tengok ni. TV baru abah beli ni. Plasma 4. Flat screen. Semua boleh tengok bola sampai ke muka Farid. Dia terbang. Perpun. Bola. Concentrate, fokus. Farid. Dah tiga menjak ni abah tengok macam je. Masalah ke? Problem? Anything? Farid. Oh, Farid nak aku. Farid. Farid! Eh! Ya, Pak. Kenapa, Pak? What's your problem? Ada masalah? Tak ada. Farid tak ada masalah. No problem. Sometimes, you're not sure about your players. Sometimes, you're in doubt. Sometimes, you just guess. Sometimes, you know. Farid ada masalah ke? Abah dah tahu. Farid ada masalah. Kalau apa-apa, Farid boleh cakap, boleh share dengan Abah. Ataupun, cerita dengan Mak. Apa ni, Abah? Betul, Farid tak ada masalah. Betul. Peninglah kepala. Ramai sangat orang. Dengan Abang lagi. Abang bersikap pelik lagi. Lazimnya lelaki bersikap pelik di belasan tahun. Sebaliknya dengan abang. Adakah dia seorang late bloomers? Atau dia berubah kerana cinta? Mungkin betul abang awak berubah kerana cinta. Aku dah agak dah. Mesti cikgu online. Kenapa pula perlu berubah untuk cinta? Bukan cinta itu buta. Menerima keburukan dan kelemahan seseorang itu seadanya. Mungkin buta untuk kita melihatnya, tapi yang buruk itulah sebenarnya pelengkap segalanya. Sebab tu kita kena terima seadanya. Pelengkap? Pelengkap apa kalau perangai buruk? Farid. Abah dengan Mak risau tengok kamu ni. Kamu dah lain macam sikit. Kenapa? Masalah ke? Alah, Abah. Farid kan cakap Farid tak ada masalah. Betul lah apa Farid cakap tu. Farid. I was not born yesterday. Kalau masalah boleh bagi tahu. Ha? Kita kat bar. Masalah girlfriend Kan dia ni. Jadi ada tinggi. Abah, tengok dulu. Lu ni. Lama gerakan je. Tengok, Abah. You miss. Replay. I want to replay. Tengok tu, Kak. Ketagihlah tu. Kau ni. Anak aku tu main skateboard je tau.
Manalah tahu Kak kalau salah bercampur tu. Kau Farid dengarlah. Alah, kalau dia dengar pun, apa masalahnya? Aku tak naklah dia dengar. Nanti kan dia panik kalau betul pun dia ambil dia. Aku nak sebelum dia tunggu taklah kau tahu tak Nora? Anak aku tu hukuk pun tak tahu. Akak pergilah berubat. Manalah tahu ada masalah pula. Masalah apanya? Sampai nak ambil belum benda tu. Besar sangat masalah dia. Jangan nak tunggu masalah besar. Masalah kecil pun boleh jadi besar tu tak? Sekarang kita buka baju dulu. Kenapa ni? Farid, apa ni? Apa ni bising-bising? Siti gigi Amni. Siti? Adalah sikit je ni. Doll Amni tu. Tu imagination Amni je kot. Mana ada doll gigit jari orang? Tak betul. Siti gigi Amni. Amni tak tipu. Ya, mama percaya, ya. Dahlah. Dah sikit Farid je. Farid ambil doll. Dah. Tu Amni cukup lah main doll abang. Main doll lain lah, Farid. Bagi balik Siti ni. Tak boleh lah, Mak. Farid. Farid kan boy nak main doll buat apa? Bagi balik. Farid bukannya suka main doll sangat pun. Farid, dengan doll ni pun sebab Siti... Siti apa? Sebab Siti ni je... Dia sebab, apa? Sebab dia lain sikit. Dia boleh gerak sendiri. Bergerak sendiri? Macam mana? Betul je boleh gerak sendiri. Sebab itulah Amni ingat dia gigit Amni tadi. Farid bukan ambil electrical ke? Bukan mechanical. Habis tu apa kena mengena dengan Siti boleh bergerak ni dengan semester projek Farid tu? Betul lah, bah. Sebab Farid ambil minor mechanical. Ya ke? Tak beritahu pun. Adalah. Kali ini projek ni Farid kena combinekan electrical dengan mechanical sekali. Semester ni kita orang kena buat doll ni bergerak. Tengok apa? Kan gerak tu. Amina. Mana electricalnya? Farid reka Siti ni mengikut sejarah Karakuri. Karakuri ni maknanya mekanisme menggerakkan mesin. Jadi apa yang abah mak semua tengok sekarang ni adalah mekanisme bergerak secara lurus. Siti boleh gerak lurus. Tengok Lurus. Okey. Talking about the electrical aspect, okay. When the mainspring inside of Siti is loosened, it will generate energy. Dia energy tu dia akan pergi ke wheel number 1. Wheel number 1 ni dia ada 18 cogs of energy. Lepas tu dari wheel number 1 ni dia akan connect ke wheel number 2. Apa yang kecoh-kecoh sangat ni? Dia ada 15 cogs of energy. Hebatnya. Macam baju Salma aje. Abang, Amin nak doll ni? Tak boleh. Macam abang cakap tadi, ni projek kolej abang. Tak boleh. Selamat. Awak okey tak? Okey. Cuma tadi saya nyaris nak kena potong rambut, lepas tu dia nak cabut baju saya. Kalaulah anak saudara awak sempat buat semua tu. Tak tahulah apa nasib saya. Saya minta maaflah Koko. Saya janji lepas ni takkan ada siapa-siapa akan apa-apakan awak. Okey? Mana anak patung tadi? Ni apa tiba-tiba masuk bilik abang ni? Dah keluar. Keluar. Mana patung tadi? Apa ni? Ni baju kebaya Salma yang hilang tu. Mana baju? Abang curi sebenarnya. Tengok baju ni dah gotor dah. Nanti abang nantilah balik. Abang faham tak
masuk limited edition. Ha? Limited edition. Kenapa abang sanggup curi baju Salma ni? Kenapa? Lepas tu abang buat Naufa malu depan mak abang, abang polis tu semua. Apa abang buat dengan baju Salma ni? Cakap! Tak ada apa lah. Abang minta maaf lah eh. Minta maaf. Lepas dah kantoi macam ni, senang je abang nak minta maaf. Abang pun sama macam orang lain juga buli adik. Mana ada abang buli adik? Adik tak kira. This is bully. Abang, Tasha, Mia, Danish, Delina semua sama je. Lah, apa benda pula ni? Apa yang sama pula? Adik malang cakap dengan abang. Jangan sampai adik doakan abang hilang sama macam adik doakan Delina tu hilang dari hidup adik. Alah, adik! Ah. Wak. Kau okey tak? Okey, tak ada apa. Cuma Nafa memang selalu mood swing. Tapi tak pernah lah pula dia meletup macam tu. Delina, Mia, Tasha, Danish. Diorang tu ke yang selalu buli Naufa? Yang awak cerita hari tu? Delina. Saya macam pernah dengar lah nama tu. Awak tunggu sini kejap eh. Saya rasa tak sedap hatilah. Saya nak pergi pujuk Naufa kejap. Eh. Wak. Kalau macam tu awak bagi jelah balik baju ni dekat Naufa. Saya pergi tukar baju kejap. Ya. Okey. Baik. Cepatlah tukar. Habis kotor. Mesti jatuh harga lepas ni. Dek. Buka pintu ni, Dek. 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 Abang minta maaf sangat, Dek. Abang tahu abang tak patut ambil baju Salma tu. Abang tak tahu pula baju tu berharga sangat untuk adik. Mungkin bagi adik baju Salma ni lebih berharga dari RM1. Mungkin ada sentimental value kot. Sorry lah. Abang tahu abang tak sensitif. Kak, macam mana? Alah, biasalah dia orang adik-beradik kan suka bergaduh. Alah, kita dulu tak adalah macam tu sangat. Hey. Macam boyfriend ke friend je tengok. Kau ni. Dia orang tukar rapat. Akak, emosi boleh berubah-ubah. Kejap baik, kejap gaduh. Kejap touching-touching. Kau ni mandai je touching-touching. Farid tu girlfriend pun tak ada nak touching apanya. Adik memang pelik. Abang tak nafikan. Kalau banyak orang abang jumpa, adiklah yang paling pelik. Tapi sebab kepelikan adik itulah yang buat adik lagi special dari orang lain. Tak kisahlah apa orang cakap, esok lusa mesti adik akan jumpa orang yang fikir adik special. Special people deserve special treatment. Dik. Abang minta maaf sangat, Dik. Abang memang nak minta maaf ke? Abang janji abang takkan buli adik lagi. Janji, janji. Ada satu syarat. Satu syarat. Syarat? Syarat apa?
Abang kena pulangkan semua balik baju-baju Salma. Abang ambil. Oh. Ya. Yeah. Baju ni pun kotor. Okey. Okey. Alang-alang menyeluk pekasam. Bercuci semua baju ni. Ah, cuci. Sekarang ke? Ha, sekarang. Lega. Alhamdulillah. Itulah, Kak. Saya suruh Kak perhati-perhatikan anak Kak tu. Saya tengok dua orang lain macam ni. Saya tengok. Gol! Yeah. Amni, Mai makan kuih ni. Di sini, Mai. That's the way. Mak. Abang pergilah tolong cakap dengan Farid. Saya rasa Farid tu ada masalah lah. Ah, Farid tu okeylah. Tak adanya masalahnya lah. Yes. Kalau buat betul Farid tu ambil dadah macam mana? Siapa cakap? Nora. Pandai-pandailah hari tu nak diagnose anak orang. Bang, as a coach, you can influence your diet player. So you can point out where he's wrong. So now, tolong coach Farid. Or else, no remote for you. Itu bukan Alex cakap kan? Ya, yeah, bukan Alex. Tapi Mariam. Hei! Special people deserve special treatment. Mungkin Ichigo tu pun special people juga. Ha. Ataupun perukul bersiri. Penat saya melayan Naufah ni, Wak. Sebaiklah mak saya lahir seorang je adik. Apalah nasib saya ni, Koko. Melayan Naufah tu seorang tu dah macam melayan 10 orang dah. Dengan perangai je yang ubah-ubah tu. Aduh. Koko? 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 Awak ni. Now. Walk. Walk. Ih, degilnya. Cepatlah nanti Ami babak nanti. Ih, degilnya bukan Siti ni. Cepatlah jalan buat macam tadi. Kalau tak nak jalan juga, Ami buang dalam longkang karang baru tahu. Cepatlah. Kak, terima kasih. Sedap Kak masak tadi. Nah, iyalah. Datang lagi nanti, eh? Abang Gemal, balik dulu. Ni buat tahu mah. Mana Nova ni? Tak keluar-keluar lagi. Alah, biarlah dia, Kak. Sibuk katnya tu. Sibuk apa? Alah, dah biarlah dia. Merajuk pun. Merajuk pula. Dah lah. Farid, Farid. Farid, Cik Nora nak balik ni. Biarlah, biarlah, biarlah. Amni? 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 Mama nak balik dah ni. Tak nak balik ke? Alah. Okeylah. Bye.
Farid tengah cari apa tu? Tak ada apa-apa. Takkan tak ada apa-apa. Terbongkok sana, terbongkok sini. Tengok sana, termenung sini. Cari apa? Farid cari tu magazine sikit Farid. Hilang. Oh, magazine sikit. Okey, sambil Farid tengah mencari magazine skate Farid di sini yang obviously sepatutnya magazine skate Farid ada di atas sana dalam bilik Farid tu. Cuba Farid ceritakan. Siapa? Siti. Siti. Siti mana pula ni? Your little baby doll tu. Wah, dah agak lah. Bah, Farid boleh terangkan. Sebenarnya Abah dengar Abah. Sebenarnya Farid jumpa je pun secara tak sengaja. Masa tu Farid tengah main skate. Abah ragalah. Farid tolong dia sebab Farid suka kat dia kan. Bermula tu Farid tolong dia sebab kesian. Tapi Farid suka juga tengok dia. Comel bah. Bila orang cinta ni kan, dia boleh buat benda-benda yang pelik tau. Weird things dia do. Cinta? Tak. Abah dah salah faham ni bah. Farid pun tak kenal dia sangat. Sebenarnya Farid tolong je sebab dia... Farid anakku. Dari mata turun ke hati. Jangan tunggu lama-lama. 1985. Itulah tahunnya. Abah akan sentiasa ingat tahun itu. Tahunnya mencatat kelahiran Doton Saga. Tahun era rock menguasai pasaran seni. Tahun yang sama, Ali Setan ada di bawah gam. Tahun itu juga, Dimensi Baru diterbitkan. Abah... Malu nak cakap terpana kerana senyuman. Dan Farid, dek kerana muzik. Dua hati telah disatukan. Inilah Farid. Pasal lagu Pengemis Muda tu, Abah tak berkenal dengan mak awak masa tu. Tetapi kalau dah jodoh, kat bus stop pun boleh. Abah dengar Sheila Majid eh? Apa ni bah? Kata Alfa Mel, Rock Kangkang semua. Tapi ni dengar Sheila Majid bah? Walau segagah mana pun seorang lelaki tu, mesti ada sedikit itu Justin Bieber dalam hati tau. Justin Bieber. Farid, sebenarnya cinta tu cantik sangat, out of this world. Tak boleh nak diucap dengan kata-kata. Cinta. Walaupun Mak Farid dah tak macam dulu lagi. Kuat membebel. Tapi cinta tu bikin lelaki ni jadi pelik. Walaupun kadang-kadang bila peluk dia tu lemak dia tak lebih. Farid, it's okay, it's alright kalau Farid terpaksa jahit baju, buat labuci, tanam pokok, main dengan doll. It's okay, it's alright. As long as you're doing it out of love, for love. Kerana cinta dan kerana gadis idaman Farid itu. Jom. Aunty Farid tu dah nak balik. Dia tunggu Farid. Bye-bye. Jom. Nakal-nakal tau. Okey. Okey, Dora. Yelah. Ni abang nak tanya sikit boleh? Doll abang mana? Entah.
Amni, bagi tahu je lah. Abang tak marah. Tak tahu. Amni, tolonglah jangan macam ni. Kalau Amni bagi tahu dolar abang kat mana, Amni boleh minta apa je kat abang? Apa je? Apa saja. Serius? Serius? Kalau macam tu, Amni nak semua toys abang. Semua. Tapi toys abang semua ada sentimental value. Ah? Never mind. Okey. Amni tunggu kejap eh. Haji Nora, tunggu kejap tau. Badak ada benda nak bagi kat Amni. Nora. Masuk dulu ya. Ini. Bye. Bye. Kamu ni Abang Farid. Nah. Seperti yang dijanjikan. Nah. Sekarang ni, Amni pula. Mana dolar abang? Dolar abang? Ha. Amni? Ha? Dah? Dah? Buang? Buang? Dekat? Longkang belakang rumah. Ha? Apa? Longkang belakang rumah. Longkang. Sorry awak. Awak okey tak ni, Koko? Saya panik tadi tengok awak kat longkang macam tu. Saya tak tahu nak buat apa. Awak pun kecil sangat saya nak buat CPR, jadi saya gunalah pen ni. Nasib baik awak jumpa saya. Nasib baik juga saya boleh panjat longkang tu. Kalau tak, mesti saya dah masuk ke dalam laut. Mesti jadi makan ikan. Awak janganlah nangis. Saya rasa bersalah sangat. Kalau saya jaga awak elok, semua benda ni tak jadi hari ni. Saya minta maaf ya, Koko. Awak benci kat saya ke? Tak. Saya takkan benci awak. Sebab awaklah penyelamat saya. Cuma tolong lepas ni jangan tinggalkan saya seorang-seorang. Baik. Saya janji lepas ni saya tak akan tinggal awak. Seminit pun saya tak akan tinggal awak. Kecuali kalau saya pergi toilet ke atau saya pergi ambil makanan kat bawah ke. Dan yang paling penting sekali, saya tak akan lepas pandang awak. Sampai bila-bila. Okey? Terima kasih, Wak. I know. I could count on you. Ah!
Thank you bang, cuti tengok bola. Penat tau, layan budak-budak, layan Amni, layan Nora. Tak apa yang abang faham. Kalau apa-apa jadi, kalau apa budak tu buat semua, kita buat tak tahu je. Kita buat sabar je, anggap sebagai satu cubaan perkara yang mendatang tu, eh. Cubaan. Mana cerita tahun bila ni bang? Hero-hero dia semua muda je lagi ni. Mekanik ni memang favorite abang yang. Oh. Tahu sebab apa? Sebab ada Mohtar Dari. Favorite abang tau. Abang ingat abang ni favorite je ke? Saya punya favorite jugalah dia tu. Ayalah. Favorite semua orang. Ha tu. Ke dia tu. Kejap lagi dia muncul tu. Eh. Lofa. Eh bangun. Lofa. Tak nak bangun eh. Ah bangun. Bangun. Apa dia jadi? Adik. Apa dia jadi? Apa dia okey tak ni? Apa dia jadi? Dek, janganlah pendek macam ni. Dahlah. Abang jangan kacau. Ah, dia nak selamatkan apa? Allah, bila ayo. Eh, sudahlah tu, Dek. Dia bukan hantulah. Dek. Nova. Nova ni semua salah faham. Saya bukan hantu. Saya bukan apa tu? Janglot. Dia boleh ketawa dengan ayah. Abang, lari abang! Lari! Dek, ni dah salah faham ni. Dia bukan hantulah. Abang jumpa dia kat taman. Ha? Abang jumpa dia dekat taman? Dia ikut abang balik dari taman. Abang, abang! Adik kena report dekat polis semua. Bukan, bukan. Dekat JAIS, JAKIM, CIA, KGB, semua. Jom abang! Ayah! Eh! Nafa, Nafa, Nafa. Saya bukan hantu. Ha? Kalau abang nak kena rasuk dengan dia, adik tak boleh nak cakap apa. Adik nak bagi tahu mak dan abang yang dia ni janggut. Abang ni janggut. Dek. Mak abang dengar tak? Abang dengar tak? Ada janggut besar ni kecil dalam bilik abang. Cepatlah. Abang dengar sayang. Kena rasuk juga. Dek, tunggu je. Dekat bulu mata tu. Apa? Sorry. Kalau ku hampa kau kan rasa jaga-jaga hati, jaga-jaga nanti. Kalau ku